besar dan isu hutan isu rumah tangga ini kebanyakan terdiri daripada hutang beli uh, pinjaman untuk beli rumah dan beli kereta kad kredit kad kredit kad. dan kebelakangan ini saya telah terima beberapa aduan bahawa bank telah mengenakan charge uh, mengenakan interest faedah yang terlampau dengan sengi senyap meningkatkan faedah yang dikenakan atas peminjam-peminjam mereka, saya ada beberapa contoh, beberapa case yang saya ingin sebutkan. Nah, ini menunjukkan bahawa ada satu trend di mana bank-bank di Malaysia mereka ada satu amalan untuk meningkatkan faedah mereka tanpa peminjam-peminjam atau pelanggan-pelanggan mereka tahu. Kerana kebanyakan daripada kita itu walaupun kita ada pinjam daripada bank, kita tidak beri, uh, buat uh, tak tak uh, tengok sentiasanya tengok itu account statement Dan satu case itu pelanggan CIMB Bank Berhad, Lai Tianjun. Dia pinjam 220 ribu ringgit Malaysia daripada CIMB Bank interest faedah yang tertakluk dalam letter of offer ni adalah base lending rate BLR minus 1.85 peratus per annum base lending rate minus 1.85% oleh kerana Semasa dia bayar, ada beberapa bulan dia ter uh, tidak bayar. Default. Selepas itu, dia pun regularize. Dia pun bayar yang ya, dia tanggung. Dia pun bayar balik yang dia tanggung. Tapi, tanpa dia tahu, bank telah meningkatkan faedahnya daripada base landing base landing rate minus 1.85 ke base landing rate plus 3.5%. Base landing rate tambah 3.8 at tangga base landing rate BLR tambah uh, plus 3.5 peratus per annum. Dulu interest satu bulan lebih kurang 830. Selepas peningkatan faedah itu interest yang dikenakan satu bulan seribu tujuh ratus tujuh puluh ringgit dan dia tak tahu dia tak selepas beberapa tahun dia bayar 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 kenapa dia tanya kenapa dia semakin dia bayar semakin banyak dia utangnya ini kes CIMB kes kedua yang saya ingin bangkitkan adalah M Bank Berhad Peminjamnya Lee Ching Ching dan Albert Lee Utangnya lebih kurang Amal yang dipinjam Rp235,000 Mereka Itu faedah interest Yang tertakluk dalam letter of offer BLR Minus 0.55% Yang juga oleh kerana 2-3 bulan mereka tidak bayar Selepas itu mereka bayar balik lagi. Tapi oleh kerana 2-3 bulan mereka tak bayar, bank meningkatkan faedahnya daripada BLR minus 0.55% ke BLR plus 3.4%. Dan perbezaannya adalah dulu faedah 1 bulan 900 Sekarang faedah yang dikenakan lebih kurang 1,500 satu bulan. Dan mereka pun tidak tahu, tidak sedar ada peningkatan faedah ini. Dan selepas 10 tahun mereka taat bayar tiap-tiap bulan. Amount yang mereka pinjam ini 235 ribu. Selepas bayar 10 tahun, mereka utang 270 ribu. Lebih daripada yang mereka pinjam ini case mengenai mengenai uh, uh, mengenakan M Bank dan bank ketiga OCBC Bank Malaysia Berhad peminjamnya Lai Atun Lai Atung interest yang tertakluk dalam letter of offer BLR minus 1.25%. Tapi juga kerana dua bulan dia tidak bayar walaupun selepas itu dia bayar balik itu 2 bulan dan terus bayar tiap-tiap bulan tetapi tanpa kesedarannya faedah yang dikenakan telah dinaikkan oleh bank ke tahap BLR plus 2.5 oleh itu selepas dia bayar beberapa tahun juga dia uh, dia diberitahu bahawa apa yang dia bayar, tak cukup bayar faedah lagi. Ini nampaknya ada satu amalan di ama, uh, di kalangan bank-bank di Malaysia bahawa untuk mengambil kesempatan, sekiranya pelanggan mereka ada 1-2 bulan tidak bayar, mereka akan meningkatkan itu faedah yang dikenakan. Dan ini satu amalan yang amatlah tidak ada terhadap pelanggan-pelanggan bank dan ini merupakan satu penipuan kepada rakyat. So, saya telah ketiga-tiga kes yang saya sebut itu saya telah tulis untuk mereka mengadu kepada bank negara. Tapi nampaknya bank negara tidak, buat, tidak dapat buat apa-apa. Saya haraplah bank negara boleh ambil tindakan supaya kontrol bank bank di di Malaysia, bank negara, baiknya bank negara atau kementerian kewangan mengurus bank-bank di Malaysia supaya mengamalkan satu amalan yang lebih adil terhadap pelanggan-pelanggan. Janganlah rakyat kita dianiayai oleh bank-bank besar itu, syarikat-syarikat besar ini. Dan apa apa lagi hutan isu rumah yang saya telah sebut tak sampai 80% tiap-tiap tiap-tiap orang di sini pun ada hutang dan adakah kita tiap-tiap bulan pergi cek interest-interest yang dikenakan tidak oleh itu kita hanya boleh tergantung kepada bank negara dan uh, kementerian kewangan untuk melaksanakan satu polisi di mana bank-bank di negara kita boleh terkawah dan tidak boleh sesuka hati meningkatkan meningkatkan faedah-faedah dan panggil kita peminjam-peminjamnya untuk bayar lebih. Isu kedua yang saya ingin bangkitkan adalah mengenai ketua ketua audit negara. Setiap tahun kita ada terbaca ada baca Laporan Ketua Audit Negara yang dilap, uh, dikeluarkan, diterbitkan, yang menunjukkan banyak pengelewengan jabatan-jabatan kerajaan, kementerian dan ia telah menjadi satu-satu saja institusi-institusi yang, yang kita boleh percaya. Kita menumpahkan harapan kita atas Ketua Audit Negara untuk cek. Untuk mengawal jab, uh, itu kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan. Tapi ada satu perkara yang saya ingin bangkit, yang saya berasa ada sedikit sedikit kecewa atas uh, apa yang dibuat uh, oleh ketua audit negara standard mereka, standard of audit yang diamalkan oleh mereka. Ini mengenai satu satu kumpulan wang amanah negeri Sarawak iaitu wang amanah kumpulan wang amanah government contributions towards approved agencies ini ada satu trust account trust fund yang diwujudkan oleh kerajaan negeri Sarawak untuk membuat pelaburan atau pembangunan tiap-tiap tahun lebih daripada satu bilion duit dimasuk kepada trust account ini, Wan Amana ini. Dan beberapa tahun tak ada mereka tidak bentang apa-apa penyata terimaan dan bayaran atas pengurusan Wan Amana ini. Oleh itu ketua audit negara ada beri satu amaran supaya mereka mesti bentangkan penyata Terimaan dan bayaran di Dewan Undangan Negeri dan ini pun disebut, dibuat selepas amaran ini diberi. Tapi apa yang saya ingin sebutkan hari ini adalah penyata terimaan dan bayaran yang di, disediakan oleh trust fund manager ini hanya satu muka surat saja, satu muka surat saja yaitu total amount opening balance 700 700 million contribution from Sarawak state government 900 million interest income 90 million less grant for financing various approved project 1.3 billion apa itu projek tidak sebut apa tak ada detail satu satu penyata penyata terimaan dan bayaran yang terlib, melibatkan berbilion-bilion hanya satu muka surat. Dan apa yang kedua audit negara kata? Dia kata, pada pendapat saya, penyata terimaan dan bayaran kumpulan wang amanah government contribution towards approved agencies memberi gambaran yang benar dan saksama terhadap kedudukan kewangan akaun ini bagi tahun berkenaan. Bagaimana kita boleh terima satu one page account Untuk satu account yang melibatkan berbilion-bilion Tak ada langsung informasi terperinci Apa, Apakah projek yang dibiayai di, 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 di Apakah di, kemanakah itu dibayar Tak ada, langsung tak ada Tiap-tiap tahun satu lebih daripada satu bilion state money masuk ke dalam itu account dan nampaknya aneh kenapa kenapa audit negara ketua audit negara kita boleh terima satu penyata terimaan dan bayaran yang begitu singkat langsung tak ada apa, -apa information, information dan keluarkan satu sertifikat bahawa ia adalah ia telah memberi gambaran yang benar dan saksama. Saya fikir ini adalah satu satu kecuaian. satu kecuan uh, uh, dari pihak uh, Ketua Audit Negara. Saya haraplah Ketua Audit Negara, Negara boleh buat set uh, itu uh, pengelidikan yang lebih mendalam atas mana kat wang-wang yang dia dibayar itu kerana saya dimaklumkan bahaya bahawa Wang-wang itu sebahagiannya Telah digunakan untuk bayar offshore loan Offshore loan yang dipinjam oleh Kerajaan uh, negeri un Untuk satu syarikat swasta Isu ketiga adalah mengenai, mengenai Isu keselamatan Kemarin saya terbaca Satu abah bahawa Uh, seorang menteri Rembau, yang berhormat dari Rembau, rumah kena pecah masuk. Minggu lalu saya pun sendiri kena, saya pun sendiri kena uh, cermin itu kereta saya dipecah laptop di dalam, dalam kereta pun diambil dan saya percaya uh, rasa, rasa pun kena 2 tiga hari lalu Keselamatan itu memang satu isu yang amat membimbangkan. Keselapan, keselamatan negara kita, sosial masyarakat kita memang semakin hari semakin merosot. Dan apa sebabnya? Tapi sepas, semasa kita meningkat membangkitkan menimbul, menimbul, isu ini, jawapan yang kita di, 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 diberi kepada kita adalah oh ini ada persepsi. Ini ada persepsi persepsi masyarakat yang se, se, uh, mungkin ini persepsi yang diujukan oleh surat khabar media yang selalunya melaporkan jenayah kes-kes jenayah tapi kes-kes mengenai rembau yang berhormat dari dari rembau ini bukan persepsi ini hakikat kes-kes yang mengenai rasa ini bukan persepsi ini adalah hakikat ya saya punya. Saya punya kereta pun dipecah, tingkat uh, cermin kereta saya dipecah, laptop saya diambil. Ini bukan persepsi, ini hakikatnya. Dan oleh itu, saya mengiru, adakah kadar jenayah yang dilaporkan, adakah satu statistik yang telah dimanipulasikan untuk memberi satu gambaran yang baik. Kenapa dalam satu minggu saja tiga orang ahli parlimen kena kena di, di, di benda dicuri? Ah, oh, ya yeah, silalah. Terima kasih yang berhormat Banda Kucing. Tiga tahun lepas saya pun pernah dirompak di rumah saya. apa uh, uh, tu parang diletakkan di leher saya dan dirompak. Sudah tiga tahun. Saya pernah juga membangkitkan perkara ini kepada Menteri Dalam Negeri dalam Dewan Yang Mulia ini. Tetapi sudah tiga tahun pihak polis pun tak dapat menyelesaikan kes saya. Seorang pun suspek tak dapat ditangkap. Apakah saya nak tanya pandangan yang berhormat? Adakah ini menunjukkan bahawa kerajaan barisan nasional tidak dapat ha, berjaya memerangi jenayah? Dan ini menjejaskan keyakinan orang ramai terhadap keadaan ataupun masalah jenayah di negara ini. Sebab sekarang bukan saja the fear of crime. The fear, apa ini? Ketakutan kepada jenayah itu memang benar. Memang betul dan uh, memang rakyat hidup dalam satu ketakutan. Apa pandangan Yang Berhormat? Saya minta, langsung lalu, minta saya laluan. langsung setuju dengan apa apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat uh, daripada Bandar Kucing. Terima kasih lawan dia. Ah, uh, tukar terima kasih speaker. Saya uh, cukup uh, setuju dengan Bandar Kucing kerana masalah keselamatan ini very real. Pengalaman saya, 5 tahun saya jadi YB, dalam 5 tahun itu, saya kena rumah saya kena pecah rumah, masuk. Lepas itu, service center saya. Masuk 3 kali. 3 kali service center kena curi. Masuk ke ini, kena diceroboh. Ini jadi saya boleh dikatakan rekod lah dalam dewan ini saya rasa tak ada orang boleh break saya punya rekod. Empat kali rumah dengan service center empat kali. Ramai lagi. Ramai lagi. Ramai lagi. Siapa boleh boleh to tolong tunjukkan siapa uh, di antara ahli di, di sini yang boleh break dekat saya. Cukup, ya. Ini saya saya cukup serius. Saya minta saya kalau boleh ambil atas. tindakan. Saya amat kesian atas uh, pengalaman uh, yang berhormat Nak bagi yang uh, Tak apa lah. Saya benda kecil. Ya. Ha. Setuju eh, setuju singkat ya ya singkat. Setuju dengan saya rakyat Malaysia kini hidup dalam ketakutan kerana kadar jenayah semakin meningkat. Ya memang uh, saya uh, memang setuju. Yang saya ingin ingin sebutlah bagaimana itu kerajaan atau PDRM menip, menip, menipulasikan angka-angka jenayah. Kita ada satu majlis mahkamah malam di daerah Bau di Sarawak. Sepuluh lebih kereta cermin kena dipecah kerana oleh-oleh motosiklis. Kita buat laporan dan saya barulah sedar laporan yang kita buat itu ada satu uh, surat daripada PDRM yang mengklasifikasikan jenayah ini non-index crime. Dan non-index crime ini tak akan dimasukkan sebagai kadar jenayah yang di, uh, dilaporkan. Dan inilah cara Barisan Nasional memanipulasikan statistik. Walaupun statistik pendapat, uh, pendapatan yang dilaporkan, ya ia, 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 itu, uh, itu statistik mengenai orang miskin semakin hari semakin turun. Tapi orang yang menerima Brim semakin hari semakin bertambah. Orang yang menerima terima Brim ini sepatutnya orang miskin. Kenapa statistik menunjukkan yang yang baik, yang cantik, tapi hakikatnya lebih ramai orang yang jalan bangun yang uh, lebih miskin. apa lah, saya tak ada masa lagi. Boleh tambah lagi masalah. Ya, boleh. Okay, saya nak uh, pergi ke isu ke Pak ya, saya isu ke Pak. Terima kasih lah lain kali lah. <laughs> <laughs> ya itu itu isu. Lain kali lah, memang lain kali ya. Ini kali lah tak dapat ubah kerajaan. Lain kali kita akan terus berjuang. Uh, isu keempatnya adalah mengenai apa yang diumumkan oleh uh, penolong uh, MACC mengenai bahawa satu ten man panel telah diujukan untuk menyiasat Taib Mahmud, Ketua Menteri Sarawak. Ya, ini telah dilaporkan. Dan saya ingin, ingin saya berasa aneh lah. Kerana laporan mengenai itu rasuah Tai Mahmud. Itu telah di, di, dibuat beberapa tahun lalu. Dan oh, dua tahun marit. lalu. Di, dalam tahun Mahrib. 2011. Kita habiskan 7.45. Ah, ha, ada lima minit lagi, uh, tujuh, uh, sepuluh minit lagi. Di dalam tahun 2011 Jun telah MSCC telah umum bahawa mereka sudah buka file untuk mengiasat mengiasat itu Tuan Mahmud kenapa tunggu 2 tahun selepas buka file baru tubuhkan satu 10 man panel untuk mengiasat apakah ini ini kecekapan MSCC kah? Ke? dan kalau dia dia, dia nak siasat siasat itu nak tahu apa-apa tanah yang diberi kepada syarikat-syarikat yang dimiliki oleh uh, Ali Keluarga Taib Mahmud ini saya ada juga satu senarai yang walaupun tidak sempurna, tapi ada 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 cukuplah cukuplah untuk untuk uh, to start off atau cukuplah untuk membuat satu uh, charge dakwaan pendakwaan di mahkamah. Saya sebutlah ini. Baca, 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 baca. Lok. Lot 12, kalau saya jemputlah pegawai-pegawai uh, pegawai -pegawai MSCC kalau ada di sini, cat catatkanlah. Catatkan apa yang saya sebut sini. Lot 1208 Puyut Land District. 10,000 10,000 hektar dibagi kepada Pola Red Sendirian Berhad. 37% sahamnya dipegang oleh Mahmud Abu Bakir Taib anak dia. Lot 1210 Puyut Land District 5003 hektar dibagi kepada Magna White Sdn Bhd. Pemegang syenya 40% Ibrahim bin Mahmud. Lain 45% Rundi Steven Rundi anak Utom. Itu setiap usaha barisan nasional Sarawak. Dan ada lagi The Ismus Lebih kurang 220 acres Lot 1319 Lot 2342 Lot 2839 Lot 2850 Lot 2852 Lot 2855 All Block 7 Muara Tebas Land District Dibagi kepada CMS Nah ini tanah Yang dibagi dijual kepada CMS Lebih kurang 200 ribu satu ekar. Selepas itu, CMS jual lima ekar daripada itu kepada Sarawak Energy Berhad dengan harga empat juta satu ekar. Kerajaan jual kepada dia dua ratus ribu satu ekar. Dia jual balik kepada syarikat kerajaan empat juta satu ekar. Lima ekar. Dan selepas itu, SEB, Sarawak Energy Berhad diwajibkan Melantik CMS sebagai kontraktor untuk bina HQ nya. Dan HQ itu harga cost cost pembinaannya 212 juta. Mesti bayar mesti lantik CMS untuk bina. Nah, selepas itu ada juga Lot 9192 Block 11 Morator Land District, Lot 9193, Lot 9194 Block 11 Morator Land District. Jumlahnya 109 ekar. Ini adalah prime land di Kuching. Harga pasaran 4, lebih kurang 400 juta. Kerajaan negeri jual tanah ini kepada Monada Sendirian Berhad dengan harga 80 juta saja. 20% of the market price. Siapa itu? Pemegang sahamnya? Mahmud Abu Bakir Taib. 52% shareholding. Zamila Hamida Type 12%. Hanifa Haja Type 12%. Anisa Hamida Abdullah Elisa Chang Wai Kiong. Siapa tu? Daughter in law. Itu juga uh, uh, anak bekas pengurusi SUPP George Chan. 12%. Ini semua mereka ambil. Ada, ada beberapa lagi. Saya jemputlah kalau MSCC pegawai MSCC nak ambil itu fakta-fakta daripada saya mengalu-alukan. Saya akan bagi kepada bagi. I will cooperate. I will not treat MSCC as naughty and dishonest. I will fully cooperate with MSCC. Oleh itu, saya saya anggap kalau ada ada benar-benar ada satu political will untuk kerajaan Barisan Nasional mengambil tindakan atas pengaduan aduan rasuah terhadap ketua menteri Sarawak memang ada banyak bukti yang saya sebut ini ada hanya satu tip of the iceberg saja itu ketua menteri uh, menteri besar di Selangor bekas menteri besar Selangor dia beli itu uh, rumah dengan harga 50% discount daripada pemaju telah disabit dihukum di penjara dianggap sebagai rasuah ini tanah yang tanah tanah yang saya sebut tadi kerajaan jual kepada syarikat yang dimiliki oleh ahli keluarga Tai Mahmud dengan kurang daripada 20% daripada harga pasaran apakah lagi bukti yang kita perlu apatah lagi bukti yang kita perlu yang saya sebut ini hanya segelintir saja ada banyak lagi, banyak lagi tanah yang yang telah dijualkan secara murah kepada syarikat-syarikat yang berkaitan. Ya. Oleh itu saya serulah kepada uh, MSCC, kalau benar-benar nak siasat, siasatlah. Jangan buat uh, itu wayang kulit saja. nak tubuh ini, tubuh ini, komiti, tubuh ya, itu, komiti. Saya ada beberapa isu lagi bolehkah ya, dilanjutkan. Dah boleh dah. Sebab tu saya panjangkan masa oh, untuk Oh ya, okeylah. Terima kasih sekian ada. sekian terima kasih. Kata dia betul. Banyak baik